Como yo de se jime khore andre pa jin abin chen chel khama jan da indo abin chen da cha bod cha hande da tarin ke budo amindo khajin ha san ni mari thoti do ri ga gai mi de ri ga gawa da this is abin de ri ga no ra abin de ri ga no na ro ni su bula chu den da thoma le apor da ma chede chi de mo de khin to ri ga khaj chu ra ho ye Kita di sini orang kan, paman yang di sini, hafiz jalan di sini, cari mana? Mesti jalan kita boleh start. Nama di sini store ni. Nama di sini, nama tamu di mana kita name bah? Nama siapa? Macam mana? Saya ni orang. Store, loh. Paman kat di sini, paman lagi, kita dah hafiz mana? Jadi paman lagi, siapa dah? Di sini jawab dia dah. Paman ini kau belajar, paman yang di sini store, loh. Ozo, coba yang cukup dah, coba yang cukup bah. Bangun dulu, dah dia. Bangun coba bayar ucap. Bangun coba yang cukup lah. Anja aushara blog na kharle aushara youtube na kharle aushara like share subscribe chile me dada dada sanj mila like share subscribe na asvi me dada apla dada na asvi me ainda sama e jime kharle ha halo la de kese da kharle ha chile me chile me la ordan ha tere ghante de da Hari. Feeling kan dia, feeling. Feeling. Ah. Kimnya kau doa. Kau dia. Tis doa dah kau macam ni. Ingat doa mana ke? Doa mana? Macam ni, aku tahu. Oh, dah tering kau tu dia. Apin cel lagu ni yang kau macam tu dia. Apin cel kiri kalau zade lah, dah. Apin cel kiri kimnya kau doa saja tu dah hancur ya, aku doa. Macam mana doa bersih Malaysia? Tak kau tu doa dia rel lah, dah dia. Kibuk-kibuk sih berdiri. Orang tu jodoh dosa Malaysia. Orang tu siapa kerja so apa yang dia kerja? Cita ni cakap kau macam kerja. Yeah yeah. Kau macam mana? Kau macam orang tu sajil ni ada usaha yang berapa? Berdiri amar. Kau tu quality lah. Kau tu jual tu lah. Ini tu kahwin chance lah so. Kau tu tarik gang baju. Baju tu dah. Siapa? Wow. 我那不，切，这路还是老好走嘛，走嘛走。对啊，把这皮皮弄下来，全部拆了。去修嘛，去修啊，去拍的。对啊。这边去你莫生，看见。啊，好。他们直接上来进来，不是嘛？哎，直接就是你生意做起来的。好多颜色。要不？ Sama rikan lo dua desa lain tak tari. Resep resep ni mana tari? Resep ni mana kita sama. Nama kita sama rikan lo zat zat sih. Mesti abin tu rikan tu sesi dada tadi. Alo, sintio ko, che, ni, som, ba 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 ba. Tapi sintio tu mamam. Thalia solen sotan. Kamu jangan cuci cik dah. Kamu ni cuci dulu lah. Tapi final so dah lirik tu. Kita kena cuci. Tapi mana? Mana itu? Tada. Tadi lirik. Lirik tu lirik sama gudi ya. Yang macam ni. So kita dah lirik. Sini sudah tu. Sini lagi ni. Sini lagi. Sini lagi. Sini lagi. Oh, tapi tanya usul dia sahaja untuk tahu ni masih. Tapi maling ni kamera tu dia dorong tu dia. Jadi jika last kamera jangan ada terjah jadi jauh jauh tu dah. Lain ni masih mungkin sesuatu. Cinta tu. Nampak dia dorong, nampak nampak dia. Amalai. Oh, tapi final tu solis so tadi. Solis tu so. Solis so leh dah. Ah, cinta tu cint, tadi. Abin cel gitu so gang le so, tapi impak ni aku tu saja tu. Mungkin tu so tak kibu show dia tu sya. Hang saya sih ni aku tu kasih tu sengdang tu sya. Ini tu dah. Ini kau tu. Hang saya tu. Tak hang saya tu. Kau gaso. Gas, kamu ni dulu macam gaso. Hei gaso. Tapi smart orang kau kalah sahaja macam. Mangan tu ni kibar lah. Mangan kiam ni tu. So jadi sah tu. Ya, tak cah ini kibar tu. So tak so. Oh, dah macam hari cel le so, tapi wang jujur le tu sya. Orang je hijau lidah lenda.
Ani dejo e madel kesi tsonsa re kesi. Koranze deran kesi tsukdo. E kesi tsuk taga dwayi. Kesi pe misi. Chura laga chura. Swiss ki chura tsonsa re del. Ani temu taga lemba swiss chura. Swiss chura gumu khaji me chura ji nyong ta. Chura ya boji. Bitte lau fimsi de. Chura be nying jamu do. Ta chura ji nyenda swiss ki chura. De chura damena do. I'm going to go to the house. So he came here. The result is so less. No lottery. The dreaded. I'm a lawyer, class airy, and teacher. Yes. Broad campus airy. Yeah. Uncle one who's airy. Matun sari, some lasitun sari. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. So that the Kimna 100 Korea, the near those robins, it's a little right. The door, keep a door, land up. Send the near door, then you blow my Jesus, send them to the this side of the appincel ray. I've been done yaligra de silk, say the chill. I do. Oh, that they finally now let them by the appincel door, and the security. Ini apa yang saya bermaksud kau cakap semua ni kerana macam apa tu ye, roy ye, tiap-tiap. Ini zaman ni aja zaman zaman terus ni, bye bye.